Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disebabkan ramai yang minta saya review Leven K550 Mechanical Gaming Keyboard sebab harga dia murah, RM75 saja. So, saya beli satu. Saya dah test and video kali ni saya nak kongsikan everything tentang Leven K550. Cuma sebenarnya kalau anda berenang-renang dekat Shopee kan, anda akan jumpa banyak mechanical keyboard yang harga bawah RM50 Malaysia. Bila kita order sampai rupa-rupanya itu adalah mechanical keyboard. Gabungan antara mechanical dengan membrane keyboard. Feeling typing tu mechanical, clicky, tactile bagai, tapi dia punya identiti asal tu adalah membrane. Memang tak samalah. Leven K550 betul-betul mechanical keyboard. Tanpa berlengah lagi, anda bersama saya Ashraf Jafri dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom. Okay guys, ini dia Leven K550 RGB Mechanical Keyboard. Keyboard ni jenis TKL, 10 keyless and tak ada numpad belah kanan tu lah. Saiz dia kecil, compact and tak ada benda yang saya nak highlight tentang dia punya design kecuali branding Leven yang ada di atas arrow key. Dari segi build quality, saya boleh kata so-so sajalah. Kalau kita pegang memang ringan and walaupun dekat bawah dia tu ada rubber feet, bila kita letak atas meja, kita guna possibility tertolak and dia bergerak ke depan tu ada. Walaupun dia dah ada 4 rubber feet. Cuma bila kita fikir balik dengan harga RM75 Malaysia, boleh dimaafkan lah. Keycap yang dia guna jenis ABS and agak nipis. Kalau kita tekan kuat-kuat ni, boleh retak or pecah, patah kot. But yes, lagi sekali kita tak boleh nak expect something yang high quality dari sebuah keyboard yang berharga RM75 kan. Okey dah ni, seriously. Legend dia jenis legap, so cahaya dari LED bawah dia dekat switch tu tak boleh keluar. Cuma disebabkan dia pakai floating keycap, jadi cahaya tu boleh keluar kiri, kanan, atas, bawah dengan sangat terang. Sebut tentang LED, Leven K550 RGB Mechanical Keyboard ni ada LED, tapi LED dia tu jenis fix. Line paling atas tu warna putih, kemudian line kedua warna orange, line ketiga warna hijau, lepas tu ada biru, pink dan juga merah. Even kita tak boleh nak tukar warna nyalaan lampu dia tu. Maksudnya kalau atas tu dia kekal warna putih, bawah sekali dia kekal warna merah, tapi kita still boleh tukar efek RGB yang menyala tu, efek LED yang menyala tu. Macam contoh, dia punya nyalaan dari tengah ke luar ataupun dari luar ke dalam. Everything tu kita boleh tukar dengan cara on the go saja. Tekan FN button dengan insert button. Kalau anda nak adjust dia punya brightness, anda boleh tekan FN button dengan arrow key atas bawah. And kalau anda nak adjust speed untuk pergerakan LED dia tu, anda boleh tekan FN button dengan arrow key kiri dan juga kanan. Alright, tentang switch pula kan. Leven K550 ni hanya datang dengan blue switch. Dia tak ada pilihan lain. So, anda memang kena redha dengan satu switch yang sifat dia tactile and clicky. Tactile tu memang best sebab bila kita tekan, kita dapat rasa lekukan yang ada di dalam keyboard ni. Tapi clicky tu somehow dia menjengkelkan. Mungkin pada peringkat awal, kalau anda tak pernah guna mechanical keyboard, anda akan rasa wow, shock gila, tekan-tekan bunyi kuat gila kan. Tapi bila anda dah biasa pakai mechanical keyboard, saya rasa anda akan elakkan diri dari guna blue switch. And dia punya switch ni kan, mula-mula saya cuba gerakkan. Saya ingat yang dia jenis hot swappable. Maksudnya kita boleh cabut and kita boleh gantikan dengan switch yang lain. Saya try cabut tapi dia sangkut. Saya tak pastilah dia hot swappable ataupun tak. To be safe, kita kata dia tak hot swappable. Saya rasa dia soldered lah. Ini typing test Leven K550 Blue Switches.
So, saya dah cerita semua benda tentang Livent K550 ni. Persoalan yang paling penting sebenarnya, adakah patut anda beli dia? Bagi saya, kalau bajet anda memang tak kat tu, anda memang kurang bajet, okeylah untuk anda beli Livent K550 ni. At least ini adalah betul-betul mechanical keyboard. Dia bukan mechanical keyboard. Ada perbezaan yang ketara antara mechanical keyboard dengan mechanical keyboard. Untuk mechanical keyboard, biasanya kita boleh tukar keycap dia. In case anda tak suka dengan keycap yang Livent bagi kepada kita, anda nakkan keycap Mario sebagai contoh, anda boleh gantikan dia. Itu yang pertama. Yang kedua pula, bila kita pakai mechanical keyboard ni, dia tak berlaku ghosting. Anda boleh tekan banyak button dalam satu masa. Itu kelebihan mechanical keyboard compare dengan mechanical keyboard. So, kalau bajet anda memang tak kat tu, anda memang kurang bajet, yes, saya recommend anda beli dia. Katakan anda ni macam tak apalah habis cerah, saya tambah sikit habis cerah. Kalau anda nak tambah sikit, saya recommend anda untuk beli Aegis AK33. Harga dia dalam RM90 sahaja. Yang tu dia hot swappable and kita boleh pilih switch black. Lagi best compare dengan red switch. And katakan bajet anda bawah dari RM200 Malaysia, tak lain dan tak bukan, saya akan recommend kepada anda untuk beli Royal Clutch Family. Tak kisahlah anda nak beli RK61 ke, 71 ke ataupun 84. Yang penting bawah RM200 Malaysia, the best mechanical keyboard memang jatuh kepada Royal Clutch Family lah. Dia bukan sahaja mechanical keyboard, lepas tu hot swappable, dia punya connection biasanya anda dah boleh dapat tri-mode connection, wired Bluetooth 2.4 GHz, dan dia punya quality seriously setanding dengan mana-mana keyboard yang harga dia RM300 hingga RM400 Malaysia. Itu sahaja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli keyboard-keyboard yang saya cerita dalam video kali ini, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Jumpa lagi.